Patah tuh dang kok ngangkat tah. Bapak kok? Ah, apa? Nada, limpa-limpa sih ada kita mau. Apa saya pandai aku rusak. Malesku. Rusak tuh lagi. Au. Apa kau mau ya? Kau ini saya video call aku sama goreng bah. Tahu aku ni. Tahu leh. Boyfriend ku mancing lah di luar. Aku dari tadi belum kereta. Sian, kau kesian kah? Tuh, dah nyangkut. Cuba tahu kau ni, be more productive bah. Ah, malas ke. Dah teka sama je kau limpa-limpang lah tu. Pretty girls like me don't need to be productive. Di. That means I'm the smart best friend lah, ha? Ah, kau cakap aku bodoh lah tu. Okay, skip, I see. Skip. Kurang ajar bener eh. Nyemal tu kau tu. Sudah. What's that? What's that? Ya, aku serius ku ni. Nada aku main-main ni. Barang macam mana ni. Awal. Abang mungkin lewat awal balik wah. Bah, aku... Sekejap, aku cek dulu. Weh, tadi... Last ku di dapur bertutup ni. Macam mana boleh? Aku nak tahu. Tadi bertutup ni. Last ku ke dapur. Okay. Calm down lo, calm down. Minda, tadi bertutup ni. Coba cek dulu around apakah maybe ada something. Jom. Weh, bapan kau naik. Timah.